sesuatu akan mengenal siapa Muhammad Rasulullah. Lalu wafatlah baginda Rasulullah, maka sahabat pun tunggulah. Siapa orang daripada kota Yaman? Oh, ini putih. Oh, tak boleh, ini dia bukan putih. Ini hitam. Hitam pun tak ada kambing. Bukan ni. Ini jalan tunduk. Tunduk kena tua bangka. Bukan tunduk ni. Salah semua. Berapa tahun? 10 tahun. Barulah datang sebagaimana yang diperkhabarkan oleh baginda Muhammad Rasulullah. Datanglah bertanya. Aku ini berempat ini ingin menyampaikan perkhabaran daripada baginda Rasulullah untuk bertanya engkau, kenapa engkau jadi penghulu, tidak aku? Jadi apa dia kata? Aku tak percaya engkau ni daripada utusan Muhammad Rasulullah. Kenapa? Kerana kau belum mengenal Muhammad Rasulullah. Siapa dia? Uwais Qarni. Siapa nama dia? Uwais Qarni. Baca, cari kitab ini, nama dia Uwais Qarni. Uwais Qarni ini tak pernah jumpa baginda Rasulullah kerana dia ada di kota Yaman. Dia tak boleh nak tinggal, mak dia sakit untuk jumpa Rasulullah. Tak dah berjumpa, wafat dulu. Tetapi dia boleh bagi tahu yang 4 sahabat ni kamu belum mengenal Muhammad Rasulullah. Lalu bangkitlah Sayyidina Ali dengan garangnya. Kamu tahu aku siapa? Aku ni menantunya Muhammad Rasulullah. Berperang sama-sama, duduk sama-sama. Mana kemungkinan aku tak mengenal Muhammad Rasulullah? Uwais Qarni kata apa? Tidak. Sesungguhnya kamu belum pernah mengenal Muhammad Rasulullah. Lalu Sayyidina Ali pun merenung sejenak. Lalu dia katakan, benar apa kata engkau Uwais Qarni. Seumur hidup aku ini hanya sekali aku menyatakan Muhammad Rasulullah. Uwais Qarni tak percaya lagi. Buktikan engkau mengenal Muhammad Rasulullah, ya Ali. Lalu baginda Ali mengatakan, pada satu hari junjungan besar pak mentua aku yang bernama Muhammad Rasulullah mengajak aku cuci Kaabah. Lalu naiklah Nabi di atas belakang Bilal bin Rabah. Tak boleh naik atas belakang Bilal bin Rabah. Mungkin dia tua kot, mungkin dia pendek kah, tak sampai, tak gagah. Lalu naik atas belakang Sayyidina Ali, baru dia boleh cuci Kaabah. Kemudian Sayyidina Ali pandang, yang di atas bau aku ni pak mentua aku, Muhammad bin Abdullah, bapa Abdul Muttalib, mak Aminah, pak mentua aku. Sedangkan Muhammad, sebenar-benar Muhammad ni yatim piatu, tak ada mak, tak ada bapa. Dalam Quran mengatakan Muhammad Rasulullah ini bukan bapa di antara kamu. Sedangkan pak mentua aku bapaknya Fatimah. Quran mengatakan Muhammad Rasulullah ini bukan bapa di kalangan kamu. Yatim piatu. Kalau berjalan tidak ada bayang. Baru Ali kata benar. Itulah masanya aku mengenal Muhammad Rasulullah. Uwais Qarni jumpa tak Rasulullah? Tak. Kenapa dia mengenal Muhammad Rasulullah? Kenapa Sayyidina Ali baru itu dia mengenal Muhammad? Sedangkan pak mentua ada berapa anak dia kahwin? Kenapa baru itu? Siapa sebenarnya Muhammad Rasulullah? Itu makanya kalau saya cerita, oh dia kata Nabi ada 2. Bukan sebegitu. Muhammad Rasulullah ini wal awalu wal akhiru, satu saja. Awal pun dia, akhir pun dia. Tapi mana Muhammad? Yang di Mekah tu tubuhnya, tubuh macam kita. Makan tak? Bini beranak tak? Lapar tak? Itu tubuhnya. Hakikat Muhammad tu mana? Kita jangan berpenghulu pada tubuh badan. Tubuh badannya hancur. Rasulullah hancur tidak? Rasulullah mati ke tidak? Tak mati. Ada beserta kita. Dia ada beserta kita. Muhammad tak pernah mati. Yang mati itu jasad. Mana Muhammad?
Itu makanya bersolatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku bersolat. Macam mana kita nak bersolat lihat Muhammad? Kita bukan beranak sezaman dia. Tetapi wajib pada siapa nak bersolat kena nampak Muhammad Rasulullah. Kalau tuan-tuan tak nampak Muhammad Rasulullah, bukan bersolat. Kalau kamu nak bersolat, mesti kamu melihat sebagaimana aku bersolat. Nabi Muhammad tak mati. Yang mati itu jasad. Mana Muhammad? Sebelum Adam siapa dulu? Muhammad ni satu saja. Mana Muhammad? Di saya pun tak tahu. Saya pun juga bertanya kepada tuan-tuan, mana Muhammad sebenarnya Muhammad? Itu kalau saya cerita, dia kata-kata dua nabi, dua rasul. Bukan. Ini maka saya tak nak cerita, tapi terlanjur ni. Ini secara langsung ini. Tapi ingat, junjungan besar kita hanya satu. Wal awal wal akhir tetap satu. Muhammad tak pernah mati. Dia ada daripada sebelum Adam sehinggalah akhir zaman. Dia tetap hidup bersama kita. Mana Muhammad yang hidup itu mana? Muhammad tak pernah mati itu mana? Duk ikut yang mati. Yang mati itu jasad. Kenapa tuan-tuan tak bini empat? Dah jasad dia bini empat. Ikutlah bini empat. Bukan sebegitu. Kita ikut Rasulullah, bukan ikut jasadnya. Jasad tu jasad lah. Tapi yang pentingnya hakikat Muhammad itu. Jasad Nabi itu jasad lah. Itu boleh mati, boleh hilang. Tetapi Muhammad tetap tidak akan mati, tetap tidak akan hilang. Dia hidup sebelum Adam dan sampai ke hari kiamat tetap dia hidup. Kekasih Allah mana boleh berpisah dengan Allah. Bercerai tak Allah dengan Muhammad? Selagi ada Allah, selagi itu dia ada. Macam mana tuan-tuan kata Muhammad boleh mati? Kecuali Allah mati, baru Muhammad mati. Ada tak Allah mati? Takkan Muhammad mati tinggal Allah seorang-seorang? Bercerailah dia dengan Allah. Sedangkan Allah dengan Muhammad bercerai ke tidak? Seumpama baju dengan kapas, bercerai tak? Seumpama garam dengan masih, bercerai tak? Mana mungkin Muhammad akan mati? Ini Muhammad Rasulullah. Mana Muhammad? Itu dia kata hakikat Muhammad. Zahir Muhammad, jasad mana? Mana Muhammad yang satu itu mana? Jadi saya juga tak tahu, muslim-muslimat pada pendengar, saya cuma bertanya. Saya juga ingin tumpang belajar. Saya ingin mencari Muhammad sebenar-benar Muhammad. Jadi barang siapa yang mendengar, yang tahu akan sebenar Muhammad, datanglah mengajar kita. Karena saya juga jahil, saya mencari. Saya pakar dalam ilmu usuluddin. Usul ni apa? Soal jawab. Soal mana Muhammad. Bukan setakat tahu saja. Itu makanya para pendengar budiman sekalian yang mendengarkan rancangan ini, jangan mengatakan kita menduakan Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah tu tetap satu. Selamanya bersama kita. Itulah saja anda sebut sedikit tentang Muhammad. Daripada situ pula yang ada tanda satu. Di antara Muhammad tadi, ada yang kita dengar ya. Di antara apa dah? Ruh dengan jasad tu kan? Betul kan? Roh dengan jasad tak betul juga. Tak betul. Bukan di situ. Bukan merujukkan Muhammad bukan merujukkan jasad. Di situ dia kata kan, awal daripada Muhammad, akhir daripada Muhammad. Awal pun roh, akhir pun roh. Tak tahulah, yang dah tak dah belajar nak tanya cikgu mati. Jadi tak dah belajar lah. Jadi tak boleh semua kita umumkan. Jadi dah dicakapkan tadi kan, itu pun dah terlajak itu. Ya, ilmu sebegini tak boleh nak sembarangan. Ya, itu pun saya dah terlajak tu. Biasanya saya
Cuma saya juga tumpang belajar, nak belajar sekarang ini. Ya, jadi para pendengar di masa sekalian yang mendengar rakaman ini, marilah kita mencari, sama-sama mencari. Jadi kalau saya salah, betulkan, kerana saya sedang mencari. Ya, baik. Lagi anda tanya apa? Ya, baik. Jemaah wanita, tak ada. Anda? Bagus ni, boleh balik awal ya. Baik, Nanda, nak tanya apa? Yang tadi, yang Islamogras tu, kan kalau orang sekarang dia kata macam Allah bertempat, Allah tidak bertempat kan? Baik. Nanda dikasih sekalian. Pertanyaannya, apakah Allah itu bertempat? Barang siapa mengatakan Allah bertempat, maka hukumnya kafirlah kita pada malam ini. Allah tidak bertempat. Allah bukan di dalam dada. Allah bukan dalam Kaabah. Allah bukan di atas langit. Barang siapa mengatakan Allah di atas langit, maka kafirlah tuan-tuan sekalian pada malam ini. Sungguh pun begitu. Masa Nabi Muhammad Isra Mi'raj dulu, dia jumpa Allah di langit ke di bumi? Jawab. Di langit. Jadi apakah? Nak tak percaya Quran, kafir. Kalau percaya Quran, kafir juga. Macam mana nak jadi tak kafir sekarang? Quran itu jelas, tapi fahaman kita tu tak jelas. Itu makanya kita orang Melayu bukan orang Arab. Kita tak usah jadi orang Arab. Kita jadi orang Islam, bukan jadi orang Arab. Kita nak jadi Islam, bukan nak jadi orang Arab. Jadi apakah orang Arab saja Islam? Orang Melayu juga Islam bukan? Jadi marilah bahasa Arab itu kita melayukan, barulah tak jadi kafir. Kalau kita duk mengaji bahasa Arab, langit-langit mesti di atas kepala kita kan? Sebab langit bahasa Arab di atas kepala. Mari kita belajar bahasa Melayu, bahasa Indonesia, bahasa Brunei, bahasa Singapura, bahasa Selatan Thailand. Jadi langit-langit bahasa Arab, bahasa Melayu apa? Ketinggian. Jadi benarlah Rasulullah naik jumpa Allah di tempat ketinggian. Tinggi apa? Tinggi ilmunya, tinggi makrifatnya, tinggi takwanya. Baru dapat jumpa Allah. Inilah tempat Allah. Tapi kalau kita dengar bahasa Arab kata langit-langit, kita ingat langit di atas kapal terbang sana langit. Bukan sebegitu. Langit bahasa Arab, bahasa Melayu kata apa? Ketinggian. Betul tak Rasulullah jumpa Allah di tempat yang tinggi? Tinggi mana? Ilmunya, makrifatnya, takwanya, imannya tinggi. Barulah jumpa Allah. Ya? Baik anda? Tapi ada pendapat saya lah. Pertama sekali di awal lagi berkata awal uji makrifat, awal-awal beragama itu kenal-kenal Allah dulu, baru kita susun yang lain punya. Satu di situ kan. Yang dua air semaya. Selesai air semaya. Yang tiga bak semaya. Pakai waktu yang nanti itu. Tak yang dah. Kalau 3 perkara tu nak jawab, 3 kali malam tak ada. Orang belajar ilmu ini bukan 3 jam. Ya. Orang dulu belajar 30 tahun. Nak menghabis dalam masa 3 jam. Ini pun kita belajar ni macam 40 tahun tu kan ilmu sekarang. Ni. Macam ilmu 40 tahun. Umur berapa ni? 20 tahun? Berapa umur? Oh bukan 20 ya? Belajar tak ilmu ini? Itu maka belajar ilmu ini macam dah umur 40 tahun belajar. Jadi bukannya 3 jam je, 30 tahun. Tapi tak apalah. Setakat yang boleh lah. Setakat yang boleh. Bertanya kan bagus. Tapi kalau nak cerita 7 hari 7 malam tak habis tu. Jadi kita ambil satu saja, iaitu Awaluddin Ma'rifatullah. Ulama-ulama dulu selalu menggunakan perkara ini
Awaluddin ma'rifatullah, awal beragama itu mengenal Allah. Benarlah. Jikalau kita bersolat tak mengenal Allah, sembah siapa? Ya. Kalau bersyahadah tak mengenal Allah, nak jadi saksi menyaksi siapa? Tak boleh. Jadi tuan-tuan angkat takbir, ya Allahu Akbar. Baik, tengok rakaman ni semua. Kita sembahyang angkat takbir Allahu Akbar. Nak ingat Allah macam mana? Itu dia kata awal beragama mengenal Allah. Rasulullah mengajar tauhid, Ya. mengajar mengenal Allah selama berapa tahun? 13 tahun. 13 tahun baru turunnya solat. Dia mengajar mengenal Allah dulu, mengenal Allah dulu, mengenal Allah dulu selama mana? 13 tahun baru turunnya solat. Itu dia kata awaluddin ma'rifatullah. Awal beragama itu mengenal Allah, barulah solat kita sempurna. Jikalau kita tak mengenal Allah, baik angkat takbir Allah, nak ingat Allah macam mana? Nak mana? Takkan Allah sandarkan di mulut. Jikalau tutup mulut, Allah tak ada. Mana Allah? Allah bukan sandaran Allah pada suara. Allah bukan disandar pada mulut. Mulut bukan Allah, suara bukan Allah. Mana Allah? Mana? Jikalau tuan-tuan masa angkat takbir tak boleh ingat kepada Allah, solat sembah siapa ni? Solat sembah siapa? Bersolat angkat takbir itu ihram ini. Dikosak tasdikkan niat di dalam takbir. Macam mana tuan-tuan nak ingat Allah? Allah. Sudahkah Allah itu di mulut? Ya. Allah bukan mulut, Allah bukan suara, Allah bukan halkum. Mana Allah? Putih bukan, kuning bukan, hijau bukan, persegi bukan. Mana Allah? Mana? Allah sudah macam itu saja. Allah begitu. Mana berhentinya? Mana berhenti? Mana duduknya dia? Nak letak di mana Allah? Allah begitu. Apakah Allah duduk di mulut? Barang siapa meletakkan Allah di mulut, hukumnya apa? Kafir. Letak di mana Allah? Allah letak di mana? Jawab. Letak di mana? Itu makanya benar. Awal-awal kita ni kena mengenal Allah. Nak ingat Allah macam mana? Cuba. Cukup kau setakat sebut nama. Allah bukan nama. Allah bukan alif lam lam ha. Itu tulisan Jawi. Apakah kalau tidak ada alif bata, Allah tidak ada? Kalau tak ada alif bata tu, tak ada bahasa Arab, Allah tak ada. Allah bukan alif bata. Allah bukan bangsa Arab. Allah bukan bahasa Arab. Mana Allah? Allah macam mana? Jikalau tuan-tuan tak boleh ingat Allah dalam bersolat, nak ingat siapa? Nak ingat siapa? Jawab, nak ingat siapa? Ada apa? Apakah awaluddin iblis tu Allah? Apakah awak-awak beragama tu mengenal iblis? Ya. Mengenal setan? Mesti mengenal Allah. Jadi macam nak kenal Allah? Nak ingat Allah macam mana? Allah nak ingat macam mana? Cuba. Boleh ingat? Boleh ke tidak? Tak boleh. Habis kalau tak boleh, tuan-tuan bersolat sembah siapa? Ingat siapa? Wala syari'atin ala haqiqatun batilatun. Wala syari'atin ala haqiqatun batilatun. Barang siapa mengerjakan syariat dengan tiada hakikat, hukum dia apa? Batal. Tuan-tuan jawab kan? Batal. Syariat betul, Allahu Akbar, dah betul dah. Hakikatnya mana? Hakikat mana? Buat syariat, budak-budak boleh buat. Berdiri, rukuk, sujud, takbir. Boleh tak budak-budak buat? Boleh. Apa beza kita dengan budak? Ni tua bangka semua ni. Ni, entah esok terlusa, saya dulu tak tahu. Itu saya kata buat perbuatan solat belum. Kalau betul bersolat, bagi tahu saya pada pendengar budiman sekalian, bagaimana nak ingat kepada Allah? Bagaimana nak ingat?
Ini dalam rakaman secara langsung ini. Ya. Bagaimana nak ingat kepada Allah? Allah bukan nama. Allah bukan huruf. Allah sebenar-benar Allah itu la hurufin wala syautin. Tidak berhuruf, tidak bersuara. Mana yang tak berhuruf, mana yang tak bersuara. Kalau kita mengajar mengenai Allah, dia kata sesat, dia kata salah. Khabarkan kepada pendengar sekalian, mana yang betul? Mana yang betul? Saya nak tumpang belajar. Kalau saya salah, perbetulkan saya. Mana Allah? Tuan-tuan hanya menyebut namanya Allah. Allah bukan hanya nama. Jikalau Allah itu nama, okey sekarang ni balik ambil buku. Ambil apa? Ambil buku, ambil pensel, tak usah masak nasi. Ya, tulis nama nasi, rebus. Itu tulisan nasi. Kenyang tidak? Jawab. Ya. Tulis nasi, tulis beras, rebus. Boleh makan? Tak boleh. Tadi kan tulis beras. Begitu juga Allah. Allah bukan nama. Allah sebenar Allah itu Tuhan ampunya nama. Yang tidak berhuruf, tidak bersuara. Mana Tuhan yang ampunya nama? Kalau Allah itu nama, balik tulis duit dalam kertas, pergi beli budu. Boleh tak? Tulis duit RM10. Nah, RM10. Bagi budu beli sekilo. Boleh tak? Ambil, nak makan cili ada tak? Tak ada bang. Ambil kertas. Nak makan nasi tak ada cili kan? Ambil kertas tulis cili. Mamuk. Orang Kelantan kata mamuk kertas. Boleh tak? Pedas tak kertas itu? Tadi kan kamu tulis lada kan? Itu tuan-tuan muslim-muslimat, pada pendengar yang budiman, jangan belajar nama. Cari Tuhan yang ampunya nama. Allah, sebenar-benar Allah itu la hurufin wala syautin. Ya. Jadi cukup di situ sajalah pada malam ini jam 10.30. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.